Mi goreng basah ni wajib time Ramadan mesti kena ada sebab arwah mak dulu selalu buatkan time-time Ramadan, salah satu hari moreh ke buka puasa ke wajib ada mi goreng basah. Itulah yang Alung nak buat hari ni. Eh, Makcik Zainab. Eh, Along. Makcik datang pasar tak ajar Along pun. Macam mana nak bagi tahu? Tak jumpa kamu pun. Yelah, datang nak beli barang-barang untuk berbuka nanti. Makcik dah siap beli dah? Baik, dah beli barang siap dah. Ingat petang ni nak buat mi goreng. Eh, Along pun nak masak mi ni, beli barang-barang nak buat mi goreng basah. Ya ke? Ah, tak apalah, Along masak sekali je untuk makcik. Ah, bolehlah. Kan? Lagi bagus. Eh, jomlah balik sekali. Eh, tak boleh. Makcik nak pergi rumah Mak Piah sekejap. Eh, bulan puasa ni jangan membawang pula. Eh, pandailah kau membawang-bawang macam aku ni membawang. Dahlah. Gerak dulu. Jom kita masak mi goreng basah. First, masukkanlah minyak dulu sampai dia betul-betul panas. Lepas tu kita masukkan hancur. Hancur apa? Masukkan tahu dan hancurkan tahu ni sampai dia betul-betul tumis dia sampai kuning keemasan sebab Along tak masukkan telur dalam mi goreng basah Along. So, sebab tu ni cara Along lah nak ganti dengan telur lah. Okey, dah bila dia dah tumis sampai kuning kemasan, dah garing-garing sikit tu, boleh masukkan bawang putih yang telah pun dicincang. Untuk resipi ni, Along tak guna bawang merah. Kalau korang nak guna, boleh je lah. Lepas tu, saya masukkan carrot dengan tangkai sayur sawi tadi sebab dia makan masa sikit nak masak. Lepas tu, masukkan fishball vegetarian and then tumis sampai dia betul-betul wangi dan everything sebati. Lepas tu, hero kita dah keluar lah. Sos masuri. Time-time Ramadan ni kalau tak ada sos masuri tak boleh. Mesti kena ada, especially yang sos tiga rasa dengan kicap ekstra pedas, kicap lemak manis ni. Oi, wajib kena ada . Nampak situ I dah buat stok banyak-banyak dah. Bolehlah sahur, moreh apa semua masak-masak. Senangkan kerja kita. Lepas tu masukkan sayur, masukkan mi kuning. Okay, lepas tu kita gaul dia lah. Dan slowly masak dia, tapi saya masukkan sedikit air supaya dia tak kering lah sebab kita nama pun nak buat mi goreng basah kan. Takkan nak masak dia kering-kering kan. Lepas tu saya rasa macam tak cukup color kan, macam nak teringin kick pedas, tambah lagi kicap ekstra pedas.
Ni nampak Along ni dah macam jadi apa, dah duta masuri gitu. Time-time bulan Ramadan ni diorang buat kontes. Setiap botol kita beli boleh pergi website diorang dan undi menu mana yang paling best. Kalau menang, rezeki korang lah. Handsome tak Along? Okey lah, kita sambung masak je lah ya. Okey, once kita punya mie dah lebih kurang siap, boleh masukkan sedikit tepung ubi kayu ataupun tepung jagung. Toge ni masukkanlah satu lori. Yang tak suka makan toge, cepat angkat tangan. Apa masalah dengan korang dengan toge ni kan? Okey, kita punya mie goreng basah dah siap. Tabur sedikit bawang goreng dengan cili merah. Yang ni untuk Makcik Zainab. Jom kita pergi rumah dia, Sat. Nah, mie goreng basah. Alhamdulillah. Tak payah lagi makcik nak masak petang-petang untuk berbuka nanti. Tak ada apa pun. Tadi dah siap-siap, terus hantar ke makcik dulu. Ayolah, terima kasih lah Long. Pening nak fikir masak-masak petang-petang untuk buka ni, Long. Faham sangat. Along pun sama je. Yeah. Dahlah makcik, kejap lagi nak berbuka. Along gerai dulu eh. Baiklah, Long. Sehijau Ramadan